Ketua Pembangkang Adli Zahari mendakwa Melaka bakal berdepan cabaran berjimat dalam mengurus kewangan selepas membentangkan Belanjawan Melaka 2021 yang disifatkannya sebagai agak besar. Katanya walaupun ia dilihat meliputi segenap lapisan dengan beberapa inisiatif, namun kebajikan rakyat tetap perlu diberi perhatian tatkala negara masih berdepan cabaran penularan COVID-19. Justru beliau berharap kerajaan pimpinan Ketua Menteri Datuk Seri Utama Dr. Haji Sulaiman Mohamed Ali agar melaksanakan penjimatan sekaligus membolehkan rakyat menikmati bajet negeri yang diumumkan. Kita melihat bahawa tahun ini kerajaan negeri mempunyai satu belanjawan yang agak besar juga berbanding tahun ini, berbanding tahun untuk tahun hadapan. Kalau kita lihat, memang kita tahu di kala COVID-19 ini, antara cabaran kita adalah bagaimana kita boleh mencapai pendapatan kita itu. Dan saya yakin bahawa sekiranya apa yang telah digariskan itu dapat kita laksanakan, sebenarnya kita boleh berusaha untuk mencapai. Kerana cabaran kita di hadapan ini adalah bagaimana kita boleh melakukan penjimatan kepada pengurusan kita dalam masa yang sama, kita boleh mengagihkan kepada rakyat secara keseluruhan. Beliau berkata demikian ketika ditemui Melaka hari ini pada hari pertama persidangan ketiga bajet penggal ketiga Dewan Undangan Negeri Melaka ke-14 di Seri Negeri Air Keroh. Beliau bagaimanapun secara keseluruhannya menyambut baik rancangan kerajaan sedia ada yang meneruskan projek yang telah dirancang. Jadi bila kerajaan umumkan bahawa hospital wanita dan kanak-kanak itu akan diteruskan, dan ini adalah satu inisiatif yang baik. Begitulah juga kalau kita lihat dari segi air. Memang kita tahu bahawa Melaka memang mempunyai isu air untuk tempoh masa panjang. Jadi pelan-pelan yang ke masa panjang yang telah kita rancang sebelum daripada ini, saya ucapkan terima kasih kerana ianya masih diteruskan.